Sebagai permulaan kepada saat teduh pada pagi ini, kita menyanyikan lagu Selamat Pagi Bapa. Ya, sebelum kita bersalaman dengan orang lain, kita bersalaman dengan Tuhan kita terlebih dahulu. Selamat pagi Bapa, selamat pagi Yesus, selamat pagi Roh Kudus. Terima kasih atas anugerah-Mu. Semalam telah berlalu, ku memuji, ku bersyukur, memuliakan nama-Mu. Allah Bapa, Putra Roh Kudus, terima kasih. Pagi ini, mari kita membacakan ayat daripada Mazmur 26. Mazmur 26, bab 26 ayat 1 hingga 12 ya. Saya baca untuk anda semua ya. Mazmur Daud, berilah aku keadilan ya Tuhan, kerana aku melakukan yang benar dan aku percaya kepadamu dengan sepenuhnya. Periksalah aku ya Tuhan dan ujilah aku. Selidiklah keinginanku dan fikiranku. Kasih-Mu membimbing aku, kesetiaan-Mu sentiasa memimpin aku. Aku tidak bergaul dengan orang yang tidak berguna, dan aku tidak berhubungan dengan orang yang berpura-pura. Aku membenci pergaulan dengan orang jahat, dan aku menjauhkan diri daripada penjahat. Ya Tuhan, aku membasuh tanganku, tanda tidak bersalah, dan aku mengelilingi mezbah-Mu untuk menyembah Engkau. Aku menyanyikan sebuah mazmur dan memberitakan segala perbuatan-Mu yang ajaib itu. Ya Tuhan, aku mengasihi rumah kediaman-Mu, tempat yang penuh dengan kemuliaan-Mu. Janganlah memusnahkan aku bersama-sama orang berdosa. Lindungilah aku daripada nasib pembunuh, iaitu orang yang sentiasa melakukan kejahatan dan selalu sedia menerima rasuah. Tetapi aku hidup dengan tulus hati. Kasihanilah dan selamatkanlah aku. Aku selamat daripada segala bahaya. Aku akan memuji Tuhan dalam perhimpunan umat-Nya. Saudara dan saudari, Mazmur ini, Mazmur 26, menceritakan hati, perasaan, doa sewaktu Daud difitnah oleh orang lain. Ya, jadi saudara dan saudari, adakah kamu selalu difitnah oleh orang lain? Apabila kamu difitnah oleh orang lain, apakah perasaan kamu? Apakah reaksi kamu? Dan bagaimana kamu meresponi pemfitnahan itu? Saudara dan saudari, saya bersyukur kerana saya sendiri membaca ayat ini, saya didorong oleh firman Tuhan sendiri ya. Saudara dan saudari, di sini ayat pertama sampai ayat ketiga, dia menceritakan bahawa doa Daud ialah, berilah aku keadilan ya Tuhan, kerana aku melakukan yang benar dan aku percaya kepadamu dengan sepenuhnya. Ini adalah doa Daud. Dia kata, oh Tuhan, walaupun orang lain memfitnah saya, tapi Engkau memberi saya keadilan. Engkau adalah Tuhan yang penuh keadilan. Ya saudara dan saudara, kita mesti percaya bahawa walaupun orang lain memfitnah kita sebagaimanapun, Tuhan yang adil itu tetap akan mengadili dan Dia tahu apa yang kita lakukan. Dan saudara dan saudari, di sini ingatkan kita, walaupun orang selalu melakukan kesalahan, tapi jangan pula diri kita membuat kesalahan. Selalu orang memfitnah kita, kita juga mahu balas dendam kan? Betul tak? Kita mahu tumbuk dia, kita mahu tembak dia. Mungkin kita mahu memfitnah dia juga, ataupun kita mahu menghasut orang lain untuk tidak berbaik-baik dengan dia. Tapi saudara dan saudari, di sini ayat 1 Mazmur ingatkan kita bahawa Daud kata, kerana aku melakukan yang benar. Walaupun orang lain buat salah, tapi saya tetap perlu melakukan yang benar. Dan yang kedua, aku percaya kepadamu dengan sepenuhnya. Bermaksud, sewaktu difitnah, kita perlu selalu melakukan yang benar dan tetap percaya kepada Tuhan. Baik, saudara dan saudari, seterusnya Daud menceritakan, walaupun difitnah oleh orang lain, kita boleh melakukan beberapa reaksi ataupun tindakan. Ayat 2 dia kata, kita perlu perisahlah dan ujilah diri sendiri. Saudara dan saudari, Daud ingatkan kita bahawa bila kita difitnah oleh orang lain, tak perlu kita mendebat terlebih dahulu. Ya,
Kita selalu ingin defend, self-defend, ingin mempertahankan diri sendiri. Tak perlu. Dia kata kita meneliti diri dulu, memeriksa diri dulu, menguji diri dulu dan menyelidiki keinginanku dan fikiranku. Adakah saya mempunyai niat yang jahat? Adakah pernah muncul dalam fikiran saya untuk melakukan kesalahan ini? Dan menyelidiki diri sendiri dulu. Dan seterusnya ayat 3 dia ingatkan kita bahawa kita terus bersandar kepada kasih Allah. Ya, kita tahu walaupun orang lain tidak faham, tapi Allah sungguh memahami pikiran dan hatiku. Dan dia memimpin aku dengan kasih sayangnya. Dan ayat 4 dan 5, dia kata, bila saya meneliti diri sendiri, saya langsung tidak bersalah. Saya tidak bergaul dengan orang yang tidak berguna. Saya tidak berhubungan dengan orang yang berpura-pura. Saya membenci pergaulan dengan orang jahat. Dan saya menjauhkan diri daripada semua penjahat. Ini adalah doa Daud. Dia menyelidiki diri sendiri dan dia mendapati bahawa, ya betul, benar. Saya tidak melakukan salah, saya tidak berniat jahat dan tidak melakukan apa-apa kesilapan. Ini adalah doa Daud. Saudara dan saudari, ya bila kita difitnah, kita juga perlu menyelidiki diri sendiri. Adakah kita betul-betul tidak melakukan kesalahan? Ya, kalau kita betul-betul tidak melakukan kesalahan, ayat seterusnya, ayat 6 mengingatkan kita bahawa aku mengelilingi mesbahmu untuk menyembah engkau. Ya, walaupun difitnah oleh orang lain, jangan putus asa, jangan hilang semangat. Kita perlu terus-menerus menyembah Tuhan dalam hidup kita. Sepanjang hidup kita, kita terus menyembah Tuhan. Orang lain macam mana? Biar dia. Itu bukan hak kita. Hak kita ialah, tugas kita ialah terus-menerus menyembah Allah. Ayat 7 kata, aku menyanyikan sebuah mazmur dan memberitakan segala perbuatanmu yang ajaib itu. Walaupun orang lain macam mana, itu biar dia. Kita perlu terus menyanyikan dan juga memuji perbuatan Allah yang ajaib. Ya, kita fokus kepada Allah. Orang lain macam mana, itu biar dia. Kita tahu Allah kita tetap mempunyai perbuatan yang baik dalam hidup kita, melayani kita dengan baik. Dan seterusnya, saudara dan saudari, ayat 8 ingatkan kita bahawa dia kata, ya Tuhan, aku mengasihi rumah kediamanmu, tempat yang penuh dengan kemuliaanmu. Itu bermaksud apa? Apa maksud rumah Allah? Aku mengasihi rumah kediaman. Bermaksud saya menginginkan penyertaan Tuhan. Dalam waktu sekarang ini yang difitnah orang, saya perlukan Tuhan dan saya menginginkan penyertaan Tuhan. Dan juga ayat 9, dia kata apa? Lindungilah saya daripada segala nasib pembunuh, iaitu orang yang sentiasa melakukan kejahatan. Bermaksud kita menjauhkan diri daripada segala kejahatan. Ya, kita menginginkan penyertaan Tuhan dan kita hidup bersama Tuhan, hidup berakrab dengan Tuhan. Kita tidak melakukan sebarang kejahatan, walaupun geram, walaupun sakit hati. Jangan balas dendam. Ya, Tuhan mendekati kita, Tuhan menyertai kita. Dan ayat 11 dia kata, tetapi aku tetap hidup dengan tulus hati. Saudara dan saudari, kita hidup dengan tulus hati. Ya, dan seluruh ayat ini mengingatkan kita, kalau kita tetap melakukan yang benar dan percaya kepada Allah, kita pasti boleh diselamatkan. Ayat 12, aku selamat daripada segala bahaya. Aku akan memuji Tuhan dalam perhimpunan umatnya. Bermaksud saudara dan saudari, walaupun biarpun orang lain buat jahat, buat fitnah terhadap kita dan sebagainya, tapi kalau kita tetap melakukan yang benar dan tetap percaya sepenuhnya kepada Tuhan yang adil itu, kita pasti akan diselamatkan. Walaupun kadang-kadang mungkin kita difitnah sampai kita dimatikan. Ada orang dipenjarakan dan dimatikan dengan atas fitnahan. Walaupun kita dimatikan, apa yang perlu kita takut? Walaupun kita dimatikan, kita tetap boleh diselamatkan di sisi Tuhan. Jadi saudara dan saudari, 12 ayat ini mengingatkan kita bahawa waktu kita difitnah, jangan fokus kepada fitnahan ataupun kesalahan orang lain terhadap diri kita. Ya, tetapi kita tetap fokus kepada Allah. Kerana begitu banyak Allah kita. Fokus kepada kasih-Nya, fokus kepada perbuatannya yang ajaib, fokus kepada penyertaan Allah dan fokus kepada kemuliaan Allah. Saudara dan saudari, kalau kita selalu fokus kepada Allah dan tidak melihat kepada kesilapan ataupun kelemahan, tuduhan-tuduhan daripada orang yang si celaka itu, yang kita rasa dia celaka,
Jangan fokus kepada mereka. Fokus kepada Allah yang adil, yang penuh kasih sayang, yang selalu mempunyai perbuatan yang ajaib, yang selalu menyertai kita dan mempunyai kemuliaan di atas kita. Dan kita akan selamat, sejahtera dan sukacita walaupun dalam pemfitnahan orang lain. Saudara dan saudari, ya, saya pun selalu difitnah oleh orang lain. Difitnah adalah sesuatu yang normal. Kerana orang tidak dapat memahami apa yang kita fikirkan, apa yang kita lakukan. Dan orang mungkin mempunyai prejudis lah, ataupun prejudis, salah faham terhadap kita. Jadi banyaklah viral-viralkan. Macam kita sekarang ini, waktu COVID-19. Banyak berita palsu ya di-viral-viralkan dalam WhatsApp kan? Betul kan? Jadi saudara dan saudari, kita tidak dapat kontrol. Tetap ada orang yang buat viral berita palsu itu. Tetap ada orang yang membuat tuduhan palsu ataupun pemfitnahan itu. Tapi saudara dan saudari, kita tidak dapat kawal. Terlalu banyak orang, terlalu banyak mulut, ya. Jadi kita tidak perlu fikirkan untuk mengubah orang lain, ya. Yang penting kita ubah hati, ubah fikiran diri sendiri, ya. Jadi seperti mana saya katakan tadi, fokus kepada Allah. Jangan fokus kepada mereka yang si celaka itu. Saudara dan saudari, memang selalu bagi saya lah, kesedihan ataupun kesakitan hati yang paling serius, yang paling saya tidak suka adalah fitnah. Ya, walaupun orang lain marah saya ke, atau orang lain macam mana dengan saya, tak suka saya, itu saya tidak kisah. Tapi bila orang lain memfitnah saya, menuduh saya yang melakukan sesuatu yang tidak pernah saya lakukan, tapi dia tuduh sedemikian, saya akan sakit hati. Jadi saudara dan saudari, selalu banyak kali saya difitnah oleh orang lain. Saya masih ingat dalam hidup saya beberapa kali difitnah. Difitnah saya makan duit, difitnah saya melakukan perkara-perkara yang tidak baik. Tetapi saudara dan saudari, waktu saya difitnah, memang saya nangis lah. Walaupun saya seorang lelaki, memang saya nangis. Tapi waktu nangis, saya menyanyi lagu. Saya menyanyi lagu, oh Tuhan, walaupun dalam kegelapan, tapi Engkaulah keterangan bagiku. Dan bila saya menyanyi, saya meluahkan. Saya pernah, waktu saya difitnah orang, waktu saya melayani kem kayu balak, dari Sibu pergi ke Kapit, dari Kapit pergi ke kem kayu balak, saya pakai speedboat. Saya berdiri di belakang speedboat. Wah, saya betul-betul sakit hati. Saya difitnah oleh jemaat saya pada waktu itu, oleh DH saya pada waktu itu. Wow, saya sakit hati. Dan saya pegang itu besi di speedboat itu. Saya diri di belakang dan angin itu begitu kencang di depan saya. Saya berteriak, wah, saya sangat susah hati. Tapi saya kata, Tuhan, selamatkan saya. Tuhan, Engkau tahu siapa yang benar. Engkaulah keadilan saya. Oh Tuhan, berhentikanlah, selamatkan saya daripada segala fitnah itu. Wow, saya doa, saya luahkan, saya menangis. Saya bersujud di depan Tuhan. Saya menangis-nangis di depan Tuhan. Tapi saudara dan saudari, firman Tuhan tetap menghiburkan hati saya. Dan akhirnya saya masih boleh tidur dengan tenang. Saudara dan saudari, fokus kepada Allah. Kerana bila kita fokus kepada Allah, kita tahu Dia adalah kasih, Dia adalah keadilan, dan Dia menyertai kita, Dia bersama-sama dengan kita, Dia mempunyai perbuatan yang ajaib, dan kemuliaan Tuhan selalu ternyata di atas kita. Kalau kita begitu fokus kepada Tuhan, semua tuduhan orang lain itu, fitnahan orang lain itu, kacang saja kan? Amin? Saudara dan saudari, saya tidak tahu sama ada sekarang kamu difitnah oleh orang lain ataupun tidak. Difitnah oleh orang yang paling dikasihi oleh kamu, paling dipercayai oleh kamu. Tapi saudara dan saudari, lihatlah kepada Allah yang tidak pernah menghampakan kita, dan Dia tetap mengasihi kita. Biarkanlah kita sujud di depan Tuhan, dan kita mohon agar Tuhan menyembuhkan kita daripada segala duka itu. Mari kita berdoa. Tuhan berkati. Have a nice day and blessed day.